Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Aqwila Cahaya Kinanti dari kelas 5 Zakaria. Hari ini saya akan menyampaikan sebuah hadis. Hadis larangan mencela makanan. Ma'aban Nabi sallallahu alaihi wasallam ta'ama qattu inishtahahu akalahu wa in karihahu tarakahu. Artinya, Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak pernah mencela makanan sekalipun. Apabila beliau suka atau berselera, beliau memakannya. Apabila beliau tidak suka, beliau meninggalkannya atau tidak memakannya. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.